Hello, guys. Tapi ang stesen tanah itu enggak akan telat tanah ni. Iko bayar ni kan ni wedding ni bagai. Okay. Suruh bayar ni. Ba ayang first stesen na, ang second stesen na, ang kedua stesen first stesen. Tapi ke mana stesen? Hingga ang tapi stesen na sok bayar. Tren dah bayar nak ya. Naya nak kisah? 732. Hello everyone, my name is Kamil Zakhya. Kaisa game F ni bagai A F ni mohon. Kaya winju nora eng tu kaham kaham game thengi mano. Cricket, ludo, free call, share roads. Ekso ta game tungo abab. Kaya nora abu thengi rang muka mai mano. Kita bank te petin tu nora rang claim mana easy kay no. Pura simple si, aram si amati claim mana nora. Kaya nora bagai abu kaham no. Kita kisha. Kita kerja kau, orang kau game sih buat thung maya shopping buat kayak mana orang bagai bela sih kaham bagai. Asphalt, Minecraft, Free Fire. Tam tung shopping kerja na big bazar, Mintra. Tapi buat tung orang bagai mana orang jauh jaga kau. Kau nak shopping buat kayak di game buat thung di orang bagai bela kena kaham apa? Ang buat thung tung ang thung gay ang sah gay na ang sah kau. Nara buat thung di nara buat nara bagai bacaanaya apa? Kita kisah kau, Owen juga naro kiting ready, naro dos ni lah. Tapi kita na nang mai, kita naro aja kau mana price, abu kita buy beti mobile naro. Tapi buka ham ham tunggu aja kau naik di, kita kau naro game tu tengah ni. Okay, terus apa kena? Kau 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 monoa, mono station na, angkat boy kau SK para station apa ya? Kau tak tumpur ke bawah tini, tamzan ni kah? Nabuk, suruh bini bini darah nyor kelai tu mana ini nana ni. Good, good ya. Hahaha. Es tukar pada sendu sangat orang yang nong. Es chicken finish. Subscribe, subscribe kardo. Kade guide, kade guide, guys subscribe kardo. Hamalah jelek kula. Hello. Dah pagi, aku cari kau. Ah, apa kerja? Eh, apa kerja? Apa kerja? Puasa ya.